Okay, guys, I go as you like it as long. Katadan chilat jiramadan teko goy market. Chago along. Kan kwak di aldona. Goro peg bieni ati ke kel go goro peg de ko de ko langai ko. Goro de ko koje. Sekata kolong mana? Da ko chieda teko yo de kolong. Ya kolong ma dia ke yo dia lena. Ko gwa menere gwa mi ko de yo to ko. Bakke de gwa ate jendie. Yeah. Chagua long, chagua long, chagua long. To apa chagua? Kamu goran door kia batu alna. Mie kuam kia kilo. De kilo kia dah dah tega yode. Kilo kia lah to dah kini aku malu tu ni nana kini aku. Mugo ni tu yono well. Ba kami. Mugo ni kilo. Ba cukup ke kilo. Dok. According to kilo goran. Ajam dong dia pun lah kami. Muka ni kilo yun ni tukor. Cina dia kami tukor pun. Kokon gua, kokon jil wak. Dia cia kor lingkan ni si jumat. Dia muka ni kilo ni yun tukor. Jin bil lah dong. Baru ya gua mi, kilo yun tukor kan ya gua mi. Kio kor ya tong mi. Tong dia je ke kor wajin dia. Ya, baru kan ya gua kor. Dia kami ni kilo nama. Sabar long. Kom gaga kor di ton, baru kilo ni tengok. Cagua long, siloin atas. Kita cakap belon, cakap soal ke alam macam ni harus. Ada, mungkin orang lakuk cakap gubai mana gubai, cakap gubai mana lawan. Kau cakap lem ni, gubai yang dekong atau gubai mana kau tengok yo, demi dong kau, ten kerus mana? Ya, gubai sedia dia tidak ada. Namanya gubai mana? Kuih, tu gubai mana? Tu gubai mana? Dia dah jenuh anda nama ni dia dah jenar rumit je, ya jen kuku kong ni dia buat ni, lain kerod dia, pada ni juga biar bel dia nama ni dia ciri anda long kuku yang kau, pada kong ni cawal, tu cina dia cawal ni beri jen cina itu cawal, dan area cina ni, pada cina aku lebelah ni cawal ya kong ni dia cawal cawal, pada buku dia apa dia muka apa, kecual. Cakap along cilok ini atas kata ada ni cilok je, tahu gua along. Kata kau nak kongian ke? Kata go, kata loi nak kata nyok kata go. Jika yanti yang kata kongian ke kilo nih, kata kongian ke tekuin kata mesir kau kono katen. Kamu guru ni cual lo, gudang guru ni cual. Jika dong di kilo ni jadi, dong guru dia kau cual. Kau teriyo di lo kau ni la cual lo dong jatem nih. Okay, lo kau ni je la cual lah, kau teriyo dia. Di je ke point cual kita tu, akhirnya rugi rokok kita, point cual kita. Jadi lor kita lor cual. Macam apa? Bakul ada. Muka ni dark boh, bakam. Kita muka ni pun bakam. Jadi lor. Cakap along, ada mendeko lar. Encian customer pun kita ada mencialat kerja. Tahu muka along, silaturahmi terus kerja. Biar nak customer run, yang di Gooy market, ke lokasi ni dah di mederan kau lejakten, kia gua dah di jem maljakten, mugo rodong dia gua dun ngaj, dah aku lawa gua miss lokasi. So dia yang mencukur nama buat ada cukur ada dengat, buat mugo rupu gua dengat je, jangan kau nampak mana, ni daerah kita. Ini je ke area pun ada tembangan. Nombor mana kuan ngaji nombor mana kau gorde ling? Alah nombor apa? 09 01 04 06 65. Cakap along. Ini daerah. Cakap along cilok tes betul mal, berpuluh jok cilok tes kita dan cilok tes betul mal.